La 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 la. You and me in the moonlight, ah, 별꽃 축제 열린 밤, ah, 파도 소리를 들고 춤을 추는 이 순간 느낌 좀 말따야. 아리미 힘들까 봐요 다치. 다른 공기처럼 이 순간에 특별한 행복을 놓치지 마. One, two, three, let's go. Don't move too late. 날아갈 때 춤추러 가. Hey, let's dance the night away. Semua, thank you for watching. Ni ada part Fayyad sikit. Tengok dia kelihatan handsome dalam video ni. Dan aku harap korang semua dapat tengok video aku lepas ni untuk uji cekap yang part lain. Uji cekap pula untuk tarbawi yang part lain, sebab part yang kita mandi pun dah 5 minit. Jadi aku rasa korang takkan tengok punya video video selebihnya kalau aku post sekali dengan tarbawi. Hafiz, ada apa-apa nak kata? Good luck. Okay, terima kasih kepada Hafiz. Bye bye. Peace. Pull up in the gold I'm leading. All them other man need feeding. I don't wanna go bombi. Them I don't know what I do when I go from feeling. Leading the pack in black and I'm on with the best. Snapping with a phone and dab. I'll swap a man with a duster. Put him in a drip and sip blockbuster. Win, win, win. That's the only ammo. Ring, ring, ring. I reply.